kurang berapa ya? The 14 weeks tu memang full lah. Full of the 14 weeks. So mana tadi? Tak apa, kejap lagi saya akan show pada you all. Saya akan share on the desktop. And then kita akan buat program. Saya yang akan buat programming. You all tengok dulu. Tapi saya dah buat short videos. Cumanya video, so kalau saya tunjuk pada you all, tak apa, nanti you just study. Saya dah test. Okay, which is very small the font. Semua tu very small. So mungkin you all tak nampak. So tak apa, saya akan tunjukkan pada Dr. Java itself. Okay, kita tengok nanti macam mana. But then the notes nanti yang saya akan bagi you all akan include the video itself. Because of memang saya tahu you dah ambil intro to programming, you dah ambil OOP. Okay, but then cara macam mana saya cakap, saya nak memudahkan cara you belajar. Okay, because of you have to know how to copy and paste. Sebabnya saya tak akan you all the declaration, saya tak akan revise. Okay, loop, how many loops and so on. Okay, saya hanya akan saya tak akan lecture, saya hanya akan buat revision because of in order kita nak guna all the few concepts in data structure. First we have to strong, okay, dalam array, sama ada one dimensional array, two dimensional array ataupun multi dimensional array. Next one, you kena memang fasih dan very strong dalam function, menggunakan function ataupun method. Itu yang saya akan review for these few weeks. Normally kita akan ambil 3 weeks lah. Okay, plus minus saya akan bagi your assignment dan juga okay, assignment memang banyak, okay, which is by topic or else, okay, macam before this kita akan tunggu kita ada, maksudnya macam nak cakap, kita bukan by topics, okay, saya akan bagi assignment berdasarkan masa. Okay, mungkin sebelum midterm ada 2, lepas midterm 2, but then because of dalam keadaan sekarang which is very important, you have the knowledge and the practice as well. So by habis the one topic, okay, you have to get the assignment and then you have to submit by next week. Macam tu, kita buat macam tu. Memang tukar sikit lah the style. Tapi the content is still the same, more or less. Sekejap saya check berapa lagi. Berapa orang? 28. 28 lagi 5-6. 28 berapa? 2, 5. Itu 5 orang. Okeylah. Saya akan share, okay, so the first thing saya akan show you all the content of the topic, okay, so that one, okay, saya tak akan upload dulu, saya akan direct ditunjuk content pada desktop saya, so that is much more easier, and then after kita habis the session, then baru saya akan upload, okay, upload all the notes, everything. Okay, cumanya kejap-kejap. You all, Azizi ada sekarang? Azizi dah masuk. Azizi, I see tu. Azizi ada? Macam tak ada je. Sebab saya nak minta, saya tak tahu sama ada Azizi nak buat ataupun saya yang nak buat sendiri grup baru. Sebabnya grup yang Azizi buat ni adalah public. Dia sepatutnya kelas. So bila kelas, okay, dia dah dalam you punya fold, dalam you punya tab, okay, tab untuk you punya for your tab in the Microsoft Teams, dia akan ada assignment, akan ada marks, akan ada notes, tutorial and so on. So kalau you buat public, dia punya tab tak cukup, tak complete. So sebab tu saya nak tanya ni, Azizi dah masuk? Macam belum masuk je? Dan sama ada dia nak buat. Assalamualaikum, ma'am. Ya, yeah, Azizi ada? Ya, yeah, Chazwani. No five tak ada lagi ni. Okay, gambar kecil-kecil kat bawah. Okay, saya tengok. Okay, first thing, saya rasa gambar saya pun tak ada eh. Gambar caption, tapi tak apa, you boleh tengok real life. Okay, so boleh tak for those yang tak ada gambar dalam Microsoft Teams, you masukkan gambar. Amirul tak ada, Ashraf tak ada, Lukman tak ada gambar. Tak apa, kita ada. Pak Vitran pun tak ada, Syed pun tak ada. Boleh masukkan gambar tak, Syed?
Boleh, ma'am. Ha, boleh, betul. ma'am. Tapi gambar gambar hangpa ni muka adang bola gam. Gambar hangpa ni pun ai. Ada yang terlebih overtune lah. Bos apa sopan sikit gambar. Okay, so tolong update gambar yang sopan sikit, bukan ala-ala nak viral kan, nak buah muka, buah pun muka penuh. Tak payah nampak spek sebelah. Siapa dia spek sebelah tu? Wani, Mak Wani. Haa, tahu tak apa. Apa pun nampak cun-cun sikit. Ni, no Laila ni. Dah macam model mana dah Laila awak? Model, Mak. Sorry, Mak. Gambar saya semua. Tapi ha, tak kena payah. Comel ha. Macam dah model mana lah. Boleh viral eh. Okay, macam comel sikit. Okay, nah. Belah ada comel. Kan? Tak ada gambar. Tolong bubur gambar. Yang ada gambar, bubur gambar penuh-penuh. Okay, tak ada lah nampak jari je. Apa satu seorang tu nampak spek sebelah aja. Bubur penuh-penuh. Boleh? Itu first thing. Ha, okay, cum ni ha, comel ha. Boleh, tak ada reben okay. Macam tu. Okay. Siapa yang tak masuk-masuk lagi ni? Eh, sorry tau, saya orang Kedah. So, ha, ada orang siapa duduk Kedah tak? So, Wani. Saya Wani. Wani dengan Kedah. Ha, 32 lagi dua orang. Another 2 more person. Okay, tak apalah. Kita 26 minit. Okay lah. 26 minit untuk 32 bagus lah. Okay, kadet. Eh, siapa tadi kadet? Kadet macam mana? Nak duduk bilik ke nak duduk bilik saya? Ikut ni, ma'am. Lagi 2 minit. Ada makan lebih, saya pergi, ma'am. Banyaklah buat makan lebih. Tak ada lah, ma'am. Saya siang seorang. Orang kampung yang orang kampung, makan orang kampung. Nampak duduk bilik pun kau buat apa pun, baik nampak duduk ni. Iza. Busy. Teman saya dah nanti. Okay. So, macam mana sebelum kita tunggu lagi orang. Setakat ni you all selalu attendance penuh ke ada tak cukup? Normally. Selalu penuh kan? Jarang penuh. Ah, okay lah, Alhamdulillah lah. Tapi internet semua okey eh takat ni? Okey, ma'am. Okey. Internet ke internet ni ha? Minggu lepas yang tahap apa ke? Wifi event kan korang. Okey, lepas tu kedat main sini lah. Slow, betul ma'am. Okey. Markah so, kesian lah. Tak ada markah kesian lah. Oh, okay, yes. Okay, saya dah berkata dia pergi salam lah. Okay, so my background lah. Okay, my background. HD before this, saya memang utara orang Sungai Tani. Okay, so saya senior siapa ada Smart Kajang, saya memang senior you all, super senior. Super senior di Smart Kajang, form 4, form 5, form 1, form 3, sekolah menengah kebangsaan agama Kedah. Lepas tu form 4, form 5, Smart Kajang. And then sambung matrik. Okay, matrik pada masa tu bukan matrik sekarang tau. Zaman-zaman saya dulu tu matrik UUM, matrik UIA lah, dia macam tu. Okay, so saya matrik UUM and then further study IT, matrik DDUM. Okay, masa zaman saya matrik 2 tahun, degree 4 tahun, 4 years. So berapa? 6 tahun saya duduk situ belajar je kerja je. Okay, so and then after saya grad tahun 98. Ha, so boleh kira umur lebih kurang berapa. Okay, so saya grad 98. Habis di sana and then saya kerja dengan UniKL. UniKL ada masa tu kita tak ada lagi UniKL. Kita ada British Malaysian Institute. Ha, so saya memang IT lah, IT department. And then bila UniKL ditubuhkan, bila lah? 2007 macam tu. Okay, saya kerja UniKL BMI sampailah 2007 barulah saya join UPNM. Masa tu memang UPNM baru nak jadi UPNM daripada Atma. Okay, sampai dah sekarang. Cumanya pada 2010, okay, 2010 saya further study dekat Victoria University of Wellington, New Zealand sampai saya balik sini balik 2013. Lepas tu tak ada gimana lah. Okay, so that more or less lah my background. And then anak ada berapa ya? Okay, anak ada 3. Okay, anak ada 3.
abang, okey abang yang sulung lah. Okey abang first year degree. So lebih kurang more you all je. Kan first year degree dekat Uni KL Miad, ambil aviation. And then kakak sebenarnya patutnya PT3 yang tak jadi. Okey adik yang kecil, okey perempuan. Yang ni memang paling kecil dan memang gap dengan kakak dia 11 tahun ke 12 tahun? 3 tahun. 3 tahun anak sing kecil. Cukuplah tau. Tu je yang ada. Okay, so 32 orang. Tak apalah. 32 yang missing ni. Pandai dia lah nanti dia masuk. Okay, class. So, that more or less my background lah. Tapi kalau kita dah class, saya tak tanya pun background you all. Kan? Sebabnya nak 34 orang je. No nak explain seorang-seorang. So, nanti seru-serulah kita kenal. Okay, now. Saya akan share desktop tau. Because of that is much more easier rather than saya upload my PowerPoint. So PowerPoint saya akan upload kemudian. Okay, now kita tengok the content eh. Saya akan share my desktop. Okay, share. Okay, now this is your content. Okay, ini yang dari awal lah. So detail-detail tak apa, nanti saya akan upload, saya akan upload kemudian. Okay, so untuk data structure TSP3233, so yang akan ajar saya, Dr. Shani Marzuki dan juga Dr. Zulaini lah. Okay, Dr. Zulaini pun saya rasa you all tak pernah jumpa. Because of normally saya ajar student tahun 2 dan juga tahun 3. Okay, so tahun 1 saya tak ajar. So that's why you tak nampak, tak jumpa lah, tak jumpa. Okay, and then, okay, ini tak apa the whole thing. Ini more or less MQA punya format. Okay, ni je yang saya nak beritahu you all. Okay, ni. Okay. So, overall of the assessment, kita ada 100%. Okay, now macam biasa, final exam at least 40%, ongoing assessment 60%. Okay, now. Okay, selalunya, okay, saya ada practical test. Okay, but then because of this is not, still lah we call is at practical test, which you have to do the programming and you have to submit the program bersama output. Okay, now saya akan buat ataupun kami ya, because of we have discussed this format earlier. So we will have 6 practical tests from 6 different topics and then midterm adalah 30%. So practical test 30%, midterm pun 30%, where each of the practical tests adalah 5%. So that is your format lah for your assessment. Okay, so ini semua MQA punya requirement. Okay, saya takkan bagi format ni pun pada you all. Saya akan bagi format yang lain. Okay, now this is the topic. So the first few, lebih kurang kalau you tengok 3 minggu eh. 3 minggu actually revision in order to make sure that you all understand one-dimensional array, two-dimensional array dan juga multi-dimensional array. Plus sebenarnya kat situ nanti saya akan revise balik function. Okay, next one, okay, minggu keempat, okay, ataupun ayalah minggu keempat, barulah this one is totally new for you all. Okay, which is kita akan introduce you all how to use list, tag dan queue. Okay, list, tag dan queue ni pun sebenarnya adalah array, but then we call as, kita call as dynamic array. Okay, dynamic array, because of you tak perlu declare, okay, array scans, kalau array you have to declare the size, okay, which is sama ada 5 ataupun 2x2 untuk multi-dimensional array, tapi for dynamic array you all tak payah declare the size, you just add the item into that particular array. And then for this particular chapter actually kita akan start guna object oriented style. So that's why OOP you have to be strong. OOP pun saya takkan revise, kita terus guna. So you have to know how to create object and then that particular object akan call method. So method tu pula you kena tengok daripada which particular class. So itu that's why, okay, you have, that's why we introduce data structure bila you dah ambil fundamentals, bila you dah ambil your OOP. Okay, next kita akan tengok in detail apakah list, apakah linked list, tag dan juga queue. And then one thing, okay, kita akan tengok recursion. Okay, recursion adalah function yang call itself, function yang panggil diri dia sendiri sehinggalah sampai up to the extent dia akan stop.
So that's why you have to know function. So hari ni sebenarnya saya akan introduce, tak introduce, sebenarnya revise sahaja. What, so tak apa, saya, kita ada tiga case study sekejap lagi. Okay, tiga problem yang mana kita akan attempt those problem in three different ways. So tak apa, sekejap lagi saya tunjuk. And then next one, lepas recursion kita akan tengok sorting. Okay, sorting ada beberapa jenis sorting. Maksudnya kita nak sort A sampai Z sama ada ascending ataupun descending. Ascending maksudnya menaiklah daripada kecil sampai yang besar. Descending daripada besar hinggalah kecil. So kita akan tengok few types of sorting. Okay, bubble sort, merge sort, quick sort. Cumanya di sini, okay, di sini you all tak perlu hafal code. Okay, you hanya guna. Sebabnya method dah ada. That particular method of sorting dah ada. Saya akan bagi directly the code. Cumanya you have to know in theoretical how it works. Because of, okay, normally untuk minggu 10, 11, 12, 13, 14, okay, that one kita akan masuk ke dalam final where actually you have to draw the diagram. You have to know how each of the method works. Tu untuk sorting dan juga binary search tree. Okay, binary search tree. Okay, sekejap. Okay, binary search tree lebih pada graph. Okay, this one might probably, saya tak pasti eh. OR, you all dah ambil ke belum? Ke tengah ambil? Saya tengah ambil. Okay, so this one, binary search tree sebenarnya you akan guna dalam OR ataupun dalam theory, Q theory, something macam tu. Okay, which is graph. How you want to draw the graph and then how you want to create node for each of the graph. So this one dah graph, okay, towards the end. So this is the content of 14 weeks of our semester. Okay, cumanya saya tengok dalam calendar, kalau you check, okay, minggu ke berapa ya? Minggu, kalau you all check, minggu ke, midterm kita adalah minggu ni, minggu apa namanya, sekejap saya stop sharing dulu ya. Okay, kalau stop sharing, okay. Okay, midterm kita kalau saya tengok adalah pada minggu Christmas. Minggu Christmas seminggu. Okay, so midterm kita adalah pada minggu Christmas seminggu. So that is the content. Okay, so setakat ni you rasa senang ke susah? Boleh score tak? Okay, so sebenarnya, okay, sebenarnya saya masa degree dulu pun saya ambil data structure. Jujurlah saya cakap, okay, pada masa zaman saya, sebabnya saya macam mana ya, cakap saya belajar belajar programming tapi cara yang salah, which is saya hafal the code. That is totally wrong. Okay, that is totally wrong. So you sepatutnya you faham the code. You faham syntax and then you know how to write the code. Itu yang sepatutnya. That's why saya kata kejap lagi saya akan tunjukkan cara pada you all. Okay, actually nanti because of bila you not very strong in programming, so you all kalau boleh cuba nak elak-elak daripada kerja-kerja sebagai programmer. That is for sure. But then macam you all TCPOR 2 TSC. Oh, TSC computer science. Okay, so computer science tak boleh lari lah. So nak tak nak because of, okay, whatever the job upside there. Okay, tambah-tambah sekarang bila semuanya online, bilanya ni. Okay, which is memang IT akan boom sebenarnya. Okay, because of semua nak digital. Okay. So IT akan boom. So actually in order to create the platform of the IT, you have nak tak nak, you have to do the program. You have to write the program. You have to develop a program, a system. So nak tak nak memang you tak boleh lari daripada you akan terpaksa sayang dengan programming. That is my advice. So meaning that sekarang you jangan hafal eh. Tolong eh, jangan hafal. You kena faham the syntax and how to write the code. So that is much more easier and then much more you can succeed. And then one thing, satu lagi untuk data structure, saya tak, because of kita buat practical test tau.
Okay, so saya tak mengharapkan you all memang boleh hafal all the code. Tak perlu hafal. You hanya perlu tahu dan guna. You have to know which method yang you nak pakai dan bila you akan call that particular method. So itu yang penting kat sini. Okay, jap saya nak check email jap ya. So ada benda-benda hebahan. Okay, tak ada apa. Okay. Okay, so that is the content. Okay, saya akan tu saya akan upload kemudian sebab ni saya nak tanya you punya IC lah ni. Okay, Azizi dah ada belum Azizi? Ada ma'am. Sebab bila saya check awak apa ni create group yang general tau. So sepatutnya bila you nak create group, you create yang class. Okay, so you nak baru ataupun saya yang create? Saya nak create sekejap je sebenarnya. Ma'am create lah, dia juga. Mem clear lah pandai hang. Saya tak hati ya mem. Kelas saya create baru. So nanti yang ni kita bubar lah. Okay. Tak apa nanti saya create, saya cuba create baru. Sebabnya kalau create baru yang kelas tu. Okay, so nanti dekat tab dia dah ada dah. Tab untuk assignment. Tab untuk marks. Tab untuk notes. Kalau yang general tab tu tak ada. Tak apa, saya buat baru lah. Saya buat baru. Nanti saya invite. Okay. Okay, so that is more or less the introduction. Saya nak terus start kelas ni. Boleh? Ready ya? Nak tengok balik programming coding? Boleh. Ice breaking dulu. Okay. Saya nak share desktop. Saya kenal. Speaking. Tak ada. Saya kenal lah. Saya nak tunjuk gambar. Okay. Kita nak coding tengok siapa ingat ke tak ingat? Tak kenal. Tak kita. Okay. Mana dia? Okay, browse. Kejap saya nak share screen. Okay, sorry. Okay, share. Okay. Mana ya? Okay. Nampak? Boleh nampak? Boleh. Jelas. Okay, jelas ya. Yeah. Yeah. Okay, kita nak tengok loop dan function je. Loop pun kita tengok loop bodoh-bodoh je. Saya panggil bodoh ya sebabnya for loop je. Bukannya nak pakai do while ke tak payah. Okay now. Okay, ni pernah tengok? Pernah ma'am. Okay. So now this is the very basic Tak apalah untuk minggu pertama, kedua memang saya kata tadi lah which is kita buat revision. Okay now, apa masalah yang kita ada? Okay, which is saya just nak you add two integer numbers. Okay, and then you akan ada variable sum. So, dua, katakan kita ada that variable adalah A dan B. Okay, you tambah, you simpan dalam sum and you display. Okay now, okay, the very very basic, saya tak nak lah pergi pada flowchart ke apa ke, tak payah. Okay, very simple. So whatever it is, bila you dapat soalan, you kena make sure what is the input, what is the process, what is the output. Itu yang you kena faham, really faham, which is very very basic, very foundation. Okay now, bila kita kata input, bila from here, okay, when you have to add two integer numbers, maksudnya user kena key in ataupun masukkan dua number. So dua number tu adalah input. Okay, so the first input adalah read to integer numbers. Okay, which is katakan, okay, you akan store dalam A, you akan store dalam B. Ataupun that one dah kita akan call sebagai variables. Okay, next one, bila you ada A dan B, apa yang you nak buat? Okay, so based on the case, based on the problem tadi, which is you kena tambah. Kan, you have to add two integer numbers. So, you akan tambahkan dua number. Okay, A tambah B simpan dalam sum because of you have to store in the sum. And then the output yang kita nak adalah kita hanya nak value sum. Okay, so itulah dia. So input A dan B, proses adalah A plus B simpan dalam sum and then you akan print value sum. So this is very basic, very foundation. Okay, where actually bila kita tengok code, okay now, so inilah yang you akan transform ke dalam bentuk Java. Okay, where the first thing, kenapa A, B dan sum adalah integer? Because of dah dinyatakan tadi, you have to add two integers number.
Okay, now. Sum still you have to declare sebagai integer. Kenapa? Tak, A dan B adalah integer. Integer tambah integer, sasah jadi integer. Betul? So that's why sum pun kita declare sebagai integer. So the first part adalah you dapatkan, you kena identify input, you kena identify output. Okay, in Java, you have to declare. Okay, now habis. Okay, next. Okay, bila you nak dapatkan input, okay, now kenapa saya boldkan, okay, scanner. In order you all nak guna scanner, you have to import javautil.scanner. Okay, now. Kita nak input A dan B. Okay, kalaulah you all tak system.outprintline, okay, that one meaning that you tak bagi apa-apa message pada user. So, error, bukan error. Kita panggil apa? Kesa. Kesa. Kesa akan bling, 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 bling. Apa nak buat ni? Betul? So, that's why, okay, you have to give message to the user. So, dalam Java, you akan guna system.outprintline and then dalam that particular bracket, okay, you bagilah message. Okay, enter value A. Enter value B. So, user faham lah daripada you biarkan kesa terkelip, kelip, terkelip, kelip, nak buah apa dalam tu. Okay, next. Okay, bila user masukkan A, nak simpan di mana? Okay, because of, okay, that particular A adalah integer, you kena guna next, int, simpan dalam A. B adalah integer, you kena guna dot next. Okay, dot tu, okay, input adalah object. Object akan call method. Next, int. Di sinilah, okay, ilmu-ilmu you punya OOP tu akan berguna. Sebab tu saya kata, saya dulu belajar programming. Belajar programming pun duk dapat B+, B- macam tu dah juga. Okay, saya hafal. But then that is totally wrong. You have to faham. Okay, now, okay, you akan guna, you ada object, which is input. You akan call method, next int, untuk dapatkan input A, simpan dalam A, yang mana A itu adalah integer. Samalah dengan B. Okay, next. Okay, the first one, initialization. Second one, you dapatkan input. Next one adalah you akan proses. Which is, you akan calculate. Okay, A plus B simpan dalam sum. Okay, next one. Okay, display output. Barulah sum of A plus B equal to sum. Okay. So, habislah. This is very basic. Okay, very basic. Okay, next. Tadi dua integer. Okay, now kita ada 5 integer. Okay, kita ada 5 integer. Masih sama. Okay, cumanya user input kita masih sama. Okay, 5 integers instead of 2. So, takkan you nak guna, takkan maksudnya you nak copy and paste 5 variables. That is not efficient at all. So, apa yang kita buat sekarang adalah kita akan guna loop. Okay. So, you akan guna loop untuk dapatkan 5 integers and then that 5 integers, okay, masih di dalam loop, you akan sum the value, okay, and then you akan print the sum of the, print the value of sum. Okay, so tadi the first problem, alah tu senang je, pejam mata boleh type. Saya, tak boleh lah pejam mata boleh type, tapi maksudnya senang lah, kan senang lah, which is two integer. Okay, now saya add 5 integer. Okay, dan saya nak you pakai loop. Okay, so this, ini yang you kena faham dulu. So, nanti bila dalam exam you tak perlu banyak sangat write code. Sebenarnya kita cuba avoid lah. Because of saya dah bagi dalam practical test. Cumanya sekarang, bila, okay, this is the very simple step bila you nak start the coding. Write a code. Okay, you nak identify input. You kena identify process and then the next one, apakah output from whatever program yang you buat. Okay, this one, okay, this one, so the next one. Okay, the next one, ini yang memang saya kena upload nanti. Okay, just saya play dulu. Cumanya saya tak tahu clear ke tak pada you all. Kalau tak clear, saya akan tunjuk menggunakan Dr. Java itself. Okay, saya show dulu ya. Kalau tak clear, you cakap. Ini... inilah cara-cara copy and paste. Kita nak apply loop. So,
you copy yang tadi. Okay, dalam sum yang very simple, buka file baru. Okay, you paste. Okay, cumanya sekarang class adalah sum loop because of kita nak apply loop. Okay, so sum kena initialize pada zero. And then next one, kita pakai for loop. Okay, so you type. Okay, this is the declaration. Okay, this one adalah where kita nak loop sebanyak 5 kali. This one kita nak increase one by one. Kita nak increase satu. Kita nak increase by one. Okay, now kita yang B tu you kena delete. Okay, and then cuma okay. So sekarang kita bukan tambah lagi B, kita tambah sum. Okay, whatever the latest value of the sum akan keep bertambah. So habis. Compile. Save. Okay, yes. Run. Dia ada kat sini, dia ada bagi. Okay, run. Okay. Sekejap, saya stop dulu sharing. Alamak, mana saya punya mouse. Okay. Sekejap, ya. Yeah. Mana dah? Okay. Sekejap. Okay. Lambatlah pula. Sekejap. Okay. So setakat ni yang video tadi clear ke tak? Siapa? Ni. Clear ma'am. Clear ma'am. Nampak? Sebab kalau clear ke nampak? Nampak ke ataupun tak nampak sangat? Clear. Nampak. Nampak? Nampak. Nampak. Sebab kalau nampak saya nak teruskan yang tadi je. Kalau tak nampak saya, nak, saya yang akan type coding dekat Java. You nak mana satu? Nampak ma'am. Nampak? Okay. Nampak. So nanti saya akan upload that one. So you boleh boleh step by step lah. Kan mungkin maksudnya handphone sekejap. Kalau handphone maksudnya you download kan handphone boleh je buka kan? Seolahnya kan maksudnya you buat sambil tengok handphone. Kan sebab saya nak, kalau macam you all brother di sini, saya nak exactly you buat macam tu. Because of saya tak nak you type satu-satu, kita nak copy and paste. But you know how to copy and paste. That is my technique bila di tahun 2 dan tahun 3. Kan which is saya dah tahu you dah fundamentals dah strong, cumanya kita nak guna. Tak perlu buang masa nak type yo-yo, oh, tak payah. Okay, tak payah. That's why saya buat practical test bila data structure. So kalau you faham memang you boleh buat. Kalau tak faham memang gone with the wind. So yang video tadi clear? Boleh? Tapi yang function saya rasa saya akan tunjuk. Saya akan tunjuk teknik dekat Dr. Java. Tak apa, kita go ni dulu. Kita go by slide dulu. Okay, so setakat ni boleh eh? So setakat ni the first one kita nak tambah two numbers. Second one, kita nak tambah five numbers. Betul? Okay, five numbers. Kalau you all nak type satu-satu, banyaklah line you kena type. Seolahnya, first you kena print out the message. Second one, you akan kena write the code. Nak input the numbers. So, dah dua line. Dua darab lima, dah 10 line. Bolehlah copy and paste. Tapi, which is, saya kata macam tadi lah, which is tak efficient. Kalau you buat macam tu, kalau kita dah ada looping, you pakai je lah looping kan. Kenapa nak menyusahkan diri? Cumanya the paling basic looping, the paling basic dan paling senang lah. You tak payah dalam ni, kita pakai for loop terus. Okay, kita pakai for loop. Okay, now saya, okay, next one. Okay, jap, ya. Yeah. Apa yang saya buat? Okay, saya akan share my desktop screen juga. So, which is much more clearer. Okay. Okay, next one yang kita nak tengok adalah, okay, ini. Ni akan saya akan revise the format yang tadilah. Okay, so this is the full code. Okay, now this code, okay, so macam tadi, okay, class daripada sum, kita extend kepada loop. And then, okay, this one, just you kekalkan apa yang patut dikekalkan. Cumanya kita tambah for loop di sini.
Okay, for loop, the first one, int ctr equal to 0. This one what we call as initialization. Maksudnya counter you akan start dengan 0. Lepas 0, 1. 0, 1, 2, 3, 4. Dia sampai 4 sahaja tau because of kita start dengan 0. Okay. Dan you tengok di sini, counter sepatutnya kurang daripada 5. So that's why 5 tak termasuk eh, kurang. Okay, 4 kurang daripada 5. So dia akan loop 5 kali. Macam mana dia boleh loop? Okay. So the first one, okay, counter 0. Okay, dia buatlah. Adakah counter kurang daripada 5? Ya. Yeah. So dia buat. Okay, and then dia akan counter tambah banyak 1. So CTR dah jadi 1. Okay, 1 masih kurang daripada 5? Ya. Yeah. So dia buat lagi. Okay, and then CTR plus 1. Okay, CTR dah jadi 2. Dan seterusnya sampailah sebanyak 5. Walaupun start dengan 0. Okay, walaupun start dengan 0. Dia akan still looping sebanyak 5 kali. Kenapa start dengan 0? Okay, bila kita masuk array nanti you akan faham kenapa. Tapi you dah faham pun sebenarnya sebab ni revision je pun kan. You kacang je. Ya ke? Kacang je ke? Tak ingat mem. Dah tahu dua. OP dah ambil kot. Mem. Kalau yang kan dalam kurungan tu kan 4 okay. INT CTR sama dengan 0. Kalau kita buat 4 pakai double, dia kena declare kat atas tu double A lah kan. Pakai double, apa yang double? Kan yang initialization loop tu kan, INT. Kenapa okay, dia INT? Comment eh. This one comment. Tu tak yang ya yang bawah tu. Aha. 4 INT. Aha. Kalau kita pakai double tak boleh kan? Okay, kenapa you nak pakai double? Tak, contohlah sebab saya pun dah ingat-ingat lupa. Tu lah pasal, perempuan ni suka ingat-ingat lupa, aku bagi lagi. Okay, okay, ni sebab tu saya kata, kena cakap, you kena belajar why, okay, why eh. Okay, so kenapa tak sepatutnya double? Okay, the first thing, bila kod yang panjang, kita tak rasa kelembapan bila kita compile. Tapi bila kod you panjang-panjang memang akan ambil masa dan you akan terasa kelembapannya bila you compile. Okay now dalam, okay ini back to the memory tau. Ini adalah very very fundamentals. So which is integer, sebenarnya space yang kita simpan di dalam memory much more lesser compared to double. That's why, okay kalau you tak perlu pakai double, so normally setakat nak kira counting 1 sampai 5 je pun, that's why kita pakai integer, that's the reason. Kalau you pakai double, memory space akan ambil banyak because of ruang untuk double lebih besar daripada ruang untuk integer. Sedangkan kita nak kira 5 kali je pun, bukannya you nak kira duit juta-juta. Duit juta-juta barulah you kena declare properly sebagai double ataupun sebagai float. Boleh? Faham? Amin. Okay. Okay, saya rasa the next one. Okay, next one. Okay, ni mencabar eh. Kalau ingat-ingat lupa, ingatkan sekarang. Okay. Sebab tu saya suka dalam kelas. Kalau dalam kelas tu ketuk-ketuk je seorang-seorang ni kan. Buat-buatlah kat depan. Okay, ni mencabar eh. Mencabar sikit. Okay, ni dah. Okay, next. Ni. Okay, pernah nampak? Pernah nampak tak? Okay. Okay, so ini you ingat-ingat balik eh. Okay, now. Method ataupun, okay. Saya bagi ada kod. Ni. Ni kod yang penuh. Okay, kod yang penuh. Okay. Yang ni movie, saya tak tunjuk, saya tak boleh tunjuk. Movie, ini you buat sendiri-sendiri. Maksudnya bila you nak buat practical test nanti. Okay, you flow, you boleh as a guideline. Sekejap lagi saya akan tunjuk. Because of kalau saya tunjuk, saya rasa you much more. Ni lah. Okay, tak apa. Saya tunjuk step by step lagi. Okay, now function. Okay, function sebenarnya dia macam ni. Okay. Kalau semuanya you nak longgokkan dalam main program, dia akan jadi panjang. Okay. So reason kita pecahkan you punya main program kepada sub program. Sub program, okay, method ataupun kita call sebagai function. Dia sebenarnya adalah sub program.
bila kita pecahkan, okay, your program, main program kepada sub program, bila ada kesalahan nanti senang you nak detect. That is, itu memang you pergilah mana-mana company, you pergilah kerja di mana-mana pun, dia tak akan buat the whole program dalam main program. Dia akan pecahkan kepada sub program, sub module, yang mana sub module, sub program we call as method ataupun function. Sekurang-kurangnya, okay, akan ada 3 method. Sekurang-kurangnya, minimum. Okay, minimum. Sama dalam final. Okay. So, memang minimum kita akan minta you write the function-based program sekurang-kurangnya 3. The first one adalah method untuk dapatkan input. Second one adalah method to process. Okay, which is the input yang tadilah read 5 integer numbers. Okay, kalaulah method to process, okay, might probably you nak totalkan the 5 numbers ataupun the 2 numbers, and then the last one adalah method untuk display the output. Okay, so video, the next video memang kita guna balik, okay, kita guna balik kelas sum tadi, tapi kita pecahkan kepada 3 method. Okay, tak apa. This one saya akan tunjuk real. Okay, saya akan demo real kat sini. Apa tu kata ma'am adalah kalau takat-takat programming ni tak adalah pejam mata. Pejam mata tak boleh tengok. Tapi saya boleh je buat kejap lagi. Okay, tapi movie ni saya dah buat movie ni sebenarnya saya buat semalam. Okay, because of nak help you all. Macam because saya don't think, memang saya don't berfikir macam manalah nak tolong you all. Itulah step by step. Kan, supaya saya tak nak you hafal, saya nak you faham dan you tahu nak copy di mana, nak paste di mana. Okay, untuk function saya akan tunjuk kejap lagi. Okay, tapi untuk for your own revision, okay, you akan tengok video ni lah. Okay, next one, okay ni. Ini lebih kurang the structure. Okay, structure of your method ataupun function. Okay, so the first one you akan ada macam saya kata sekurang-kurangnya 3 input. Okay, sekurang-kurangnya 3 method. Okay, sekurang-kurangnya 3 method. Okay, which is the first one untuk dapatkan input, second one untuk calculate, okay, last one adalah untuk display. Okay, dalam main program, okay, you hanya panggil those particular method yang you dah create. Okay, you panggil je. Okay, you nak guna get input, you panggil je lah. Simpan dah dapat whatsoever A, simpan dalam A. You nak user nak masukkan another input, you panggil lah get input. Lepas tu simpan pula dalam B. Okay, now you nak calculate the input. Apa yang you nak calculate? You nak tambah A dan B. So you kena call calculate input, you hantar A, you hantar B. Okay, and then ada tak yang you buat? Ada. Okay, you dah sumkan A dan B, simpan dalam sum. Okay, sum ni pula you akan guna. You akan guna, okay, bukan guna, you akan display. So, you panggil lah display output, you hantar sum. Okay, so this is your main program. Tapi the best technique sebenarnya you jangan buat main program dulu. Kita buat method dahulu. Sebab tu saya akan tunjuk sekejap lagi. Okay, berdasarkan sum before this, kita akan create 3 method. Okay, the first method adalah get input. Okay, so you kena ingat kita ada format, okay. Format dia kat depan ke belakang tadi. Okay, jap. Okay, the format, okay, this one. Okay. So, the first one, okay, format, okay, return value function name parameter list. Maksudnya di sini apa dia? Okay, function name, method ataupun function awak tu nak bagi nama apa? Okay. Then function tu terima sebarang input tak untuk dia proses? Okay, and then bila dia dah proses, apakah value yang function tu pulangkan? So, itulah namanya function ataupun method. Sama je untuk yang lain. Okay, sama. Okay, first you kena bagi nama function untuk that particular function ataupun method. And then you kena fikir, okay, you have to think, okay, method tersebut ada terima input ke tak? Okay, bila dah proses, okay, dalam open close curly braces ni, okay, ada tak value yang function tu pulangkan? So, ini adalah basic syntax untuk function ataupun method.
So bila kita tengok di sini, okay, the first one, okay, kita ada method untuk dapatkan input. So kita bagilah nama dia get input. Get input, terima tak apa-apa input untuk dia proses? Tak, dia tak terima input, tak terima sebarang input. Tapi dia akan pulangkan satu value integer. Kenapa pulangkan value integer? Because of ni nanti. Kan kita user akan masukkan A, betul? So A ni dia kena pulangkan balik kepada main program. So apakah value yang dia return? Yang dia return adalah integer. Itu dia. So public static kat depan ni memang kena letak lah. Tak boleh tak letak sebab this is Java program. Okay, the next one kita nak calculate input. Okay, now kita namakan dia sebagai calculate input. Okay, dia terima input ke tak? Terima. Dia terima A. Dia terima A dan juga dia terima B. Okay, A adalah integer, B pun adalah integer. So dia tambahkan A dan B di dalam ni and then dia akan pulangkan value A plus B. Okay, so bila dia pulangkan value A plus B, okay, integer tambah integer sepatutnya value-nya integer. That's why return value you di sini adalah integer. Okay, the next one, the last one adalah method ataupun function nak display output. Okay, kita namakan display output. Okay, now, dia terima tak apa-apa? Memanglah dia terima sebabnya dia nak display value sum. Kan? So, you hantarlah value sum. Okay, dia display lah dalam ni. Tapi, ada tak value yang akan dipulangkan untuk dia buat something lagi dalam main program? Tak ada. Sorry. Kejap, tak ada. That's why okay, return value dia adalah void. So senang je function sebenarnya. Tak susah pun. You kena faham. You kena tahu namanya apa. Function tersebut ada terima sebarang input ke tak. Function tersebut akan return value balik ke tak pada main program. Itu yang penting. Okay, the next one adalah full program untuk get input, untuk calculate input dan juga untuk display output. Get input dalam ni still kena ada lah because scanner and whatsoever ni masih kena ada. Okay, you masih kena ada. Cumanya, okay, numbers masih ada sama je. Sebab tu saya kata you kena copy and paste. You tahu nak copy, you tahu nak paste. Okay, so get input. Okay, akan dapatkan input simpan dalam number, return number. Because of kita akan guna balik dalam main. Sebab tu lah bila return number ni adalah integer. That's why kat atas ni adalah int. Sama lah dengan calculate input. Okay, calculate input, dia akan terima A dan B. Okay, A dan B ni apa? Integer. Int A, int B. Lepas tu A plus B, okay, simpan dalam sum. Sum dah declare ke belum dalam you punya method? Belum. So, you kena buat declaration macam biasa, return sum. Sum ni adalah integer. So, that's why, okay, value di atas ni parameter list, kita panggil di sini sebagai function header. Okay, function header, method header ke whatever it is adalah integer because of this one nama. This one input. Okay, so method calculate input ni ada pulang value apa-apa tak? Ada return value tak? Ada, which is value yang dia pulang adalah sum. Sum you declare sebagai integer. Okay, last one. Display output. Okay, dia terima sum. Sum adalah integer, dia display. Okay, dia ada buat something-something lagi tak? Tak ada apa-apa dah, dia nak display sahaja. So that's why tak ada return pun kat sini. Kan return pun tak ada. So that's why, okay, void. Okay, void tak ada apa-apa yang dia return. Public static ni standard lah. So itu dia kisah sebenarnya function. Okay, saya stop dulu sharing. Kejap lagi saya nak share sekali lagi. Okay, how nak copy and paste. Okey, rasa-rasa dah panas kepala ke? Nak minum dulu ke? Apa dia? Dia macam sel-sel tak berhubung macam tu. Sorry. Baru 20 minit, kelas kita habis pukul 4, good. Dia tengah
Discount. Ha, saya minum air luar, penat lah cakap dengan puan eh. Ya, sila-sila kan. Ha, okey, boleh. Nanti apa ni, hari ni hari Selasa. Kelas next one adalah Jumaat, lambat lagi. Kan, nah, sempatlah you all practice dulu. Tapi jangan, sebab saya bagi code, janganlah copy paste mandarin je. Saya nak you buat, kejap lagi saya tunjuk, tapi saya nak you buat sendiri macam tu. Walaupun saya dah bagi full code, you janganlah buat copy paste lah. Dia tak belajar lah namanya. Sebab tu saya suka kelas biasa. Memang dalam kelas saya tak buat, bukan saya tak buat, saya tak tun. Saya minta you tulis di whiteboard. Sorang-sorang kena. So siapa tak reti, berdiri sebelah. Tak reti lagi, berdiri. Siapa boleh buat, duduk. Sebab tu saya suka kelas. Ini perempuan ni tak tahu duduk dekat depan TV ke pasal dia nak berjalan ke. Tapi dengan konon login. Sebab saya tahu orang anak saya macam tu. Duduk kat UPM. Tu abang tu. Ini balik tak tahulah unit F tutup ke buka ke, saya pun tak tahu. Sebab dia first year dia sempat masuk 7 bulan berapa? 14, 7 hari tu. Sempatlah masuk tapi banyak online dia kata. So dia orang yang best, dia orang punya jadual. Hak tu lagi memang saya tak tahu lah macam mana. Dia boleh direct 3 jam satu kelas. You all bayangkan. Asap buntut. So dia orang, dia jadual dia memang macam tu. Saya nampak 3 jam kan macam kita 2-1 kan. Dia tak. Dia orang memang 3 jam direct. And then tapi hari Jumaat tak ada kelas. Memang hore-hore. Jumaat, Sabtu, Ahad cuti. Seronok. Tu kata. Even saya tanya dia, apa Iman nak balik rumah, Iman nak nak balik, nama dia Muhammad Ilyas tapi semua Iman. Ni dah pergi kelas ni macam mana, dah ni nak minggu ni balik ke? Umi nak Iman balik bila? Eh suka hati hang je nak balik bila? Tahulah 30 minit je sampai rumah. Itulah anak tu. Selagi ada peluang balik. Haa itulah pasal. Duit poket dia pun nak duit poket penuh. Masalahnya bila tak ingat nak makan apa-apa je tiba-tiba Umi petang ni mak balik. Eh suka hati hang je duit poket tak boleh tolak. Aja. So dia masih PNM. Eh memang hari tu dapat lah masa asasi. Lepas tu dapat. Get it. Tu masalah tu yang saya tak nak. Okay. Right. Memang kalau setakat lah, kalau setakat fizikal tu memang lepas lah, tak ada masalah lah. Kan sebab dia pun beli keempat pagar lah, benda lagi lah. Karate lah benda. Dia nak orang macam tu kan. Apa Ben? Kedek nak orang macam tu kan. Patutnya dia kedek. Rugi lah dia punya bakat ni. Sia-siakan. Tapi satu je dia ni. Dia macam mana? Faham tak macam you all kan tiba-tiba kena turun rokol. Dia tak boleh tindak kongkong. Dia tak boleh tu. Dia tak boleh. Dia kena fokus. So memang hancur lah. Dia tak boleh sagi. Memang dia nak hangin lah. Dulu saya je. Habis telah si PNM. Telinga dia nipis, dia tak boleh kena pali. CEO kan suka kan cakap kuat-kuat. Dia tak boleh. Dia memang tak boleh. Sebab tu tak apalah kata. Fikirlah 2-3 kali nak buat. Umi tak paksa. Kan nak masuk, masuk. Letak pun mana-mana lah. Itulah kisahnya. Tapi handsome lah cik. Jualan nak. Kita berkenan. Dia pernah datang. Dia pernah datang. Izzah nak kenal. Budak-budak ni dah kena kenal. Anakku kot. Mem nak menantu. Izzah nak kenal mem. Izzah nak kenal mem. Izzah nak kenal tu mem. Izzah nak masuk line. Izzah single lagi mem. Orang Kedah, orang Kulim, Cinta tak mengenal usia, mem. Okey, amboi. Nak bercinta-cinta. Izzah dekan. Beauty with brain, mem. Jadi Mira Firzah lah pula.
Tapi dia kahwin apa ganas. Wedding of the year. Temujuk dah sebelum PKP. Kan. Kan. Kalau tidak memang tak buat-tak-buat lah. Kalau tidak tak ada yang tiga wedding. Sekejap. Itulah kira memang bagi, tak tahu lah, macam you all mungkin tak terkejut sangat lah. Kan, tapi bagi tahun satu saya struggle juga. Lepas bayangkan kan. Tahun satu maksudnya tak tahu. Tak start online apa lagi kot. Sebab tak start ke? Oh, registration physical nak masuk tak boleh. Patutnya dia orang boleh. Tapi kelas online. Okay. Tapi kalau bayangkanlah kan nak buat assignment seorang-seorang. Bayangkanlah kesiannya. Betul, ma'am. Kan macam you all kesian. You all dah kenal kelas you all macam mana. Macam dia orang tak kenal siapa-siapa. Lepas tu kena belajar seorang-seorang. Betulnya. Saya pun tak kenal lagi, ma'am. Itulah. Kecuali yang kadet dah kot kan. Kadet mungkin kenal lah. Kan sebab dari asasi yang sama. Kadet kenal lah. Tapi kalau hak lain-lain tu mana kenal. Betul lah. Kan? Sebab macam anak saya kebetulan buat masuk bulan 7 tu memang fizikal lah. Fizikal masuk itu pun drop off. Parent tak boleh keluar dah kereta pun. Nak angkat beg pun tak bagi. Punya sekali. So, saya dah sedih-sedih lah. Kan, tapi mujur lah maksudnya dia hantar apa hari Senin macam tu kot. Habis-habis orientasi semua-semua petang Jumaat tu kena dah pergi ambil. Mujur lah macam tu. Kan? Duduk dekat je kan. Kajang dengan Sepang. Tak sama Sepang kot. Jenderam ke benda lah. Kan mana sampai. So tak adalah macam sedih-sedih sangat. Tapi kalau jauh-jauh tu sedih gila macam kalau Kedah kata macam lempak kucing. Tak lah maksudnya macam kita tahu je kucing tu kat situ. Faham? Faham. Yelah maksudnya kita campak je kan kucing tu kat situ tu. Ya, kita tepilah mana-mana. Sedih. My howing man. So gitulah. Okay, dah boleh rehat, boleh tak apa. Pukul 3 kita sambung. Rehat sekejap. Mem orang mana, mem? Dengan Tani. Taman Pluda. Dengan Tani. Geng Wani. Geng Syazwani. Syazwani, Sungai Petani. Nak jemput Raya pun, PKP macam mana. Sedih, Raya pun sedih. Sedih, tahun ni Raya asyik dia. Tak boleh kampung. You all Raya memang dah kat rumah kan? Betul. Kan dah jemut, dah berkulat dah kat rumah. Dah berkulat dah kan? Baju pun dah tak muat dah, mem. Oi, aku nampak. Kalau kadet bukan kena lari ya petang-petang. Kan, banyak ramai kena lari. Iza tak lari, mem. BMI lebih. Itu dah memang badan keping. Ni ha, lain tu bagi dipampam ni ha rumah. Raya ni pun tak ada kelas naik 2 kilo. Bayangkan. Tak ada kelas. Kau kelas kan duk jalan kan. Ini 2 kilo naik. Aduh, hai lemah lah tu. Makan jamu. Dah. Macam-macam lah. Hati senang kot. Tak ada berkelahi, tak ada nak berkelahi dengan siapa. Duduk seorang-seorang. Cuti exercise, mem. Kesihatan tu jaga. Itulah pasal. Aduh, kata. Okay, apa ni? Apa kan cakap? Okay. So, nanti saya akan create baru, group baru. Okay, nanti saya invite kemudian. So, nanti saya akan check dalam WhatsApp lah. Sebabnya bila saya create member baru, you all akan dapat email, betul? Sepatutnya lah, kan? Sepatutnya dapat email mengatakan you are invited into Microsoft Teams group sekian-sekian. So nanti kalau ada sesiapa tertinggal, tolong maklumkan pada saya akan add. Kan? Sebabnya nak add you all ni actually kena tu lah, kena type number matrix you. Tu yang leceh tu. Macam hari tu sebab tak create lagi dalam sistem, masih terhad. So memang kena type satu-satu.
Tu yang saya minta Azizi buat kan. Tapi tadi saya tengok Dr. Noor, dia boleh just, dia akan find and search. Maksudnya UPNM dah masukkan all the list of the student. So senanglah tu, cepat sikit. Pertama, sebelum ni memang saya kena type satu-satu. Kan berapa puluh orang last sem. Tu yang saya minta Azizi create, tapi dia dah ter-create yang public. Bila yang public, dia punya tab yang atas tu terhad. Saya tak boleh buat banyak benda. Dia sepatutnya create yang kelas. So tak apa, saya akan create esok. Kan nanti nanti itulah before the next class. So hopefully you boleh ni lah. Okay, okay, normally, okay, my plan is that, okay, normally untuk kelas yang 2 jam, saya tak fully buat 2 jam tau. Normally dalam 1.5 jam sebab macam, macam mana? Kalau dalam betul, kelas. Betul, betul, ma'am. Sebab saya betul tu. Kan duk mengadap empua je macam ni, kan? Cemui, cemui. Bukan cemui. Dia oh, tak, bukan. Macam mana? Dia macam tak real tau, tak best lah. Betul. Dia macam dok kat alam maya. Ha, tak ada buat. Ha, tak puas. Okay, so normally depan-depan ni. Ha, 1.5 hour je. Okay, and then celah-celah tu nanti. Okay, minggu ni mungkin tak ada assignment. Nak assignment tak? Nak assignment saya boleh bagi. Kita ada assignment. Tak mau, tak mau. Kita kena lepak-lepak tu. Apa tak mau. Eh, boleh cuti berminggu. Eh, tapi short term boleh orang ambil kan? Ambil man tu. Orang tak ada nak rehat man. Relax. Yo. Eh, saya dengar ada yang pergi jadi Pak Gad lah bagai. Lepas tu dia punya bila belajar, dia suruh junior login. Puan Hassam. Siapa dia suruh tu? Kita dapat tangkap. Ayuh. Nanti saya cari, ma'am. Saya smackdown lah, Isa. Jadi Pak Gad ke dia jadi, entah jadi runner grab ke something macam tu lah. Tapi kerja lah maksudnya. Lepas bila time class kan, nah, dia look, konon-konon dia login lah padahal junior. Ya Allah, kata boleh. Uish. Tapi yang best lulus. Lulus kita melihat. Pelik lulus sebab tu. Kira junior tu lagi pandai lah dia. Tak tahulah junior yang buat ke dia. Junior buat ke dia yang buat? Dia multitasking tu kan. Kebak. Eh, mujur lah. Macam dini ke tau. Kan yang macam kalau yang kena masuk lab engineering tu macam you bayangkanlah tahun satu kan. Yelah tahun satu semuanya theoretical. Patutnya dah masuk lab. Saya tak tahulah macam mana. Eh kesian tu eh. Kesian. You all doa lah sama-sama. Doa-doa you all ni ikut yang tulus suci. Yang apa ni yang dosa sikit dah gini dimakbulkan. COVID nah, dah tak ada. Alhamdulillah. Amin. Doa sama ke? Kan saya dah berapa kali doa dah macam tak mampul lagi je ni. Allah sedih pula. Oh. Bos special. Ada tu. Okay, kita nak okay, continue lecture, ma'am. Okay, nak tunjuk copy and paste eh. Copy and paste function. Okay. Okay. Okay, jap. Saya nak cek. Eh, mana saya punya mouse? Okay. Okay, ni saya buka Java. Java, you all hidup lagi ya? Masih hidup Java? Hidup, ma'am. Okay, masih hidup, ma'am. Okay, now. Hidup, ma'am. Okay, so nanti, okay, nanti bila you dah dapat the code, okay, saya upload yang PowerPoint. Saya upload PowerPoint. Okay, so you copy yang ni tau, yang sum. Ada satu je kod dia nanti. Okay, now kita copy ke semuanya. Okay, copy. File, new. Control, V. Okay, now. Mula-mula sekali. Okay, macam saya kata tadi. Okay, untuk your... Okay. Main program, okay. Dalam you punya main program, kita akan call function. So you buat dulu ruang untuk main program. So close. So this one, close main. Okay, so biasakan diri you all untuk untuk buat komen.
Okay, now kita nak buat start. Kita nak create method yang pertama. Okay, so dah ada method namanya get input. Okay, so kepalanya tak ada lagi. Okay, so kita buat ruang dahulu eh. Kita buat ruang dahulu sekarang. Okay, itu untuk method yang pertama. Okay, nampak? So, sebab tu saya kata tak susah. Saya tak tahu dulu you belajar macam mana. Tapi bagi saya sebenarnya yang telah tersedar ni, mungkin dah tersedar ni berdasarkan pengalaman, sebenarnya tak nak ajar belajar programming tak susah. You kena faham. Okay, ini method yang kedua. Namanya calculate input. Kita tak buat apa lagi tau. Kita baru bagi dia ruang eh. Kita baru bagi dia ruang. Nanti baru kita buat cantik-cantik. Okay, next one. Method yang kedua namanya display. Nak display. Okay, tapi this one saya dah buat video tau. So saya dah buat video dah untuk you all. So cumanya yang dalam video tu takut kecil. So sebab tu saya tunjuk live. Lagak mem. Lebih faham. Okay now, ni baru kita nak bagi. Okay now, okay yang pertama, okay nama betul? Public static betul? Public static. Betul, okay bagi nama dulu ya, nama. Okay get input. Okay. Lepas tu ada terima input apa-apa tak untuk diproses? Ada. Dia akan return apa-apa tak? Dia akan return value int. Sebabnya nanti kan. Okay now kita nak dapatkan input. Okay tak apa, nama dia A pun tak apalah, kekalkan. Okay now. Okay A ni kalau you nak, okay A dah dekat atas. Tapi kalau you tak nak apa ni, tak nak confuse, nak bagi variable naik, variable name yang lain boleh je. Katakan namanya number. A ni tukar sebagai number. Okay, so number dah declare belum? Belum. So int number. Okay. So bila user dah masukkan input, input ni kita nak guna balik betul tak? So kita kena return. Return ke mana? Return ke main nanti. Nak return apa? Return number. Okay, siap. Okay, yang kedua. Okay, kita nak calculate input. Okay, namanya adalah calculate input. Okay, dia terima apa-apa tak? Dia terima. Dia terima int A. Dia terima int B. Okay, dia akan return ke tak? Ya, dia akan return value sum. Sum adalah int. Okay, habis. Okay, now. Ni saya dah malas eh. Control C. Memang ada typo. Okay. Okay, kepalanya dah siap. Okay, sum dah declare ke belum? Belum. Belum. INT sum. Okay, kita dah return sum ke belum? Belum. So, return sum. Okay, siap. Betul tak kalau saya kata saya pejam mata saya boleh buat? Error tak memang? You lagak. Terror, nak terror macam mem. Oh, sekejap nama dah salah. Oh, kurang ni. Okay, next. Ria. Alah, mem dah berapa puluh tahun dah mengajak benda ni. Sebab tu boleh, tak boleh pejam mata lah. Kan, kena tengok. Tapi ya, macam ni lah. Okay, next. Okay, next. Nama method kita display, display output. Okay, dia terima apa-apa tak? Dia terima sum sebab dia nak display sum. Sum adalah integer. Okay, dia return something ke tak? Tak. Kan? Ada return ke tak? Dalam tu tak ada. Okay. So, control V. Siap. Nah, tu je. Okay, dah siap. Okay. Sekarang barulah kita buat main program. Okay now, main program kita nak panggil, okay ini kita nak tambah A plus B simpan dalam sum, display sum. Okay now, cumanya kita pecahkan kepada sub program which is kita call method ataupun function. Okay now, so kita nak panggil get input. Okay, kita dapatkan input.
Okey, dah dapat. You dah masuk satu. Simpan dalam A. Okey, kita panggil lagi another get input. Okey. Okey, now user masukkan input tapi kita simpan dalam B. Okey, next kita panggil calculate input. Okey. Kita hantar A dan B. Okey, dia dah proses, dah tambah A plus B. Lepas tu kita simpan dalam variable sum. Okey, sum equal to something. Okey, last one. Okey, kita ada display output. Okey, kita call. Okey, kita hantar sum untuk display. Okey, kenapa? Okey, saya delete int kan? Kenapa? Okey, dalam main program, okey, you tak hanya hantar A dan B. You tak perlu nyatakan integer ke whatsoever. Okey, tapi penting untuk dinyatakan di dalam method. Okey, method you kena nyatakan. Ha, nampak di sini. You hantar A, you hantar B. B adalah integer, A adalah integer. Ha, di sini memang you kena nyatakan complete. This one what we call as function header ataupun function definition. Mean that you kena define in detail. Namanya apa? Input untuk parameter list dia ataupun input that function apa? A, B, okay, double ke, integer ke, float ke. And then bila you pulangkan value, return value, jenis apa dia, integer ke, float dan sebagainya. This one, bila dalam function, bila dalam method, memang you have to be so detailed. But then dalam main program, tak perlu. Kecuali you hanya perlu declare variable yang you guna. This one nak tak nak, memang you have to declare. A, B, sum. Okay, because of that one adalah variable, memang you have to declare macam biasa. Even dalam method sekalipun, because of this one adalah variable, still you have to declare macam biasa. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita compile. Okay, nak nama apa ya? Sum method. Macam dah ada rasanya. Sum method. Okay, see? Sum method. Okay, compile. Alhamdulillah. Tengok without any error. Ni warning eh. Warning jangan. Aduh, warning. Ma'am. Kita tak tutup input tu. Resource leak. Ha, kalau warning tak apa. You jalan je. Tak ada masalah. Okay, run. Betul tak? Ha, C, satu. Uish. Value A. Okay, ni. Ha, tak cuci. Sorry. Satu. Ha, betul lah. Uish. So waktu saya kata you jangan hafal, you tak boleh hafal kan. So you dah tahu syntax kan, you tahu syntax. So you ikut the syntax. Okay, bila you nak type. Okay, syntax, okay, nama function. Okay, tema apa. Okay, dia return apa. So you kena berfikir macam mana saya cakap. Ayat dia yang betul, which is you berfikir secara syntax. Tapi you jangan hafal, you kena faham. Nah, barulah itu saya kata this one. Okay, actually kalau you nak belajar programming, even nanti bila you jadi programmer, you kena tahu how. Tapi actually you kena copy paste je. Macam tu. Copy paste je. Copy paste, tapi kena tahu apa yang nak di copy, apa yang nak di. Kalau tak tahu kan. Okay, so itu yang cool. So sebenarnya dalam okay, saya stop sharing sekejap. Okay, so sebenarnya dalam masa 15-13 minit, saya dah cover fundamentals programming 3/4 daripada fundamentals programming, betul? Betul Laila? Kan you belajar lah fundamental programming tu sampai 15 minggu. At least kurang-kurangnya 10 baru you belajar function. Tapi saya ajar you all 15 minit je. So, face to face mesti lagi best kan, ma'am, kan? Selalunya memang student saya suka saya lah. Ni tak face to face pun dah suka, ma'am.
Nanti saya pergi pejabat mem. Ajar saya coding. So sebab kadang kalau saya ada kerja, saya buat masuk kasut saya dalam bilik. Sebab video lalu dia mengatakan. Buatlah surat untuk student balik UPNM. Ya Allah, memang saya teramat-amatlah nak you all balik sebenarnya. Tapi kita orang dah buat surat tapi tak lepas. Memang, memang. Because saya pun memang untuk data structure. Actually saya pun memang dah maklumkan kepada dekan dan juga ketua jabatan untuk student balik supaya you all boleh hands on. Dan saya kata saya rela, maksudnya dalam masa 2 jam kan saya bagi 2 sesi. Kan sebab kan kena penjarakkan. Lab kita kan dekat dekat tak cukup kan. So tak apa, saya kata 1 hour. Katakan kita group apa ni, TSC 2 TSC A katakan. Lepas tu another 1 hour 2 TSC B katakan. Saya rela je, saya kata saya tak kisah. Kan cumanya itulah maksudnya saya tak adalah nak meleret ke apa, which is memang very short and concise lah kan. Tapi saya memang tak boleh sebabnya you tahu kan UUM punya kisah tu. Tahu tak? Yang dah lebak tu. Asalnya rupanya kan memang dia tak sepatutnya balik. Dia balik awal. Rupanya dia palapes. Dia palapes, so dia balik awal. Dan pada masa budak Sabah, memang budak Sabah. So tak tahulah masa, saya tak rasa dia kena masa kat kampung. Saya rasa dia kena macam on the way kan. Mungkin tahulah tersentuh dengan orang yang dari COVID. Sabah kan memang tengah peak kan sekarang. Okay. So dia memang tak ada simptom. Maksudnya bila tapisan nak masuk suhu tu memang lepas. Tapi bila di dalam tu beberapa hari baru ada simptom-simptom dia. Saya boleh share. Ha, nanti saya share dalam grup. Ada yang siapa ni lah. Muda lagi. Yang itu dalam yang tu saya baca dalam artikel. But nanti saya share dalam WhatsApp dia punya simptom-simptom dia. So memang dia tak ada simptom, tak ada apa. Tapi bukanlah tak ada simptom, maksudnya pada masa check suhu, nak suhu sebelum masuk kan kena check kan, memang tak ada apa-apa. So that's why dia lepas. Tapi bila dah duduk dalam tu within 14 days tu, patutnya bila 14 days tu patutnya dia tak boleh bergaul dengan orang lain. Nah itu salah dia apa. Kan ni dia masuk dia because of tak ada simptom, berjalan-jalan macam biasa. So tu yang kena tu. Daripada seorang jadi 11 orang, lepas tu dah kelam kabut semua. So that's why sebenarnya tak bagi kita ke sini. Kalau saya tengok kadet ada dalam ni pun, mana sama kadet tu ni. Kan ada penjarakan, memang tak ada lah. Saya pun suka-suka hati dia pun, jampuan ni kata sihat berbenar ke? Kecuali maksudnya you datang dah jadi macam asrama, faham tak? Maksudnya 2 bulan sekali baru boleh balik. Kalau yang tu, tapi itulah still tak ada penjarakan. Kan nak asrama nak jarak macam mana katil kan, bukannya satu bilik seorang. Ada ke oh asrama ada ke dia macam satu bilik dorang, ada tak ada kan? Tak ada, sebab tu yang susah. Takut macam tu lah, sebab takut bila you sampai tak ada simptom tapi sebenarnya COVID tu dah ada, sebab kita kan tak nampak COVID tu. Kau nampak macam chicken pox ke apa ke, memang senanglah sikit ni masalahnya tak nampak. Sebab tu memang masing-masing tak nak ambil risiko. Baik, jadi itulah contoh terbaru tu lah yang UUM tu. Kan bila saringan pertama tak nampak tapi within 14 days tu sebenarnya dia baru duk kan, mungkin macam apa antibody you all kan muda-muda kan, mungkin dia lambat, dia slow lah, slow sikit hujung-hujung, tapi bila hujung-hujung tu kena juga macam tu. Itu yang itulah. Kena doa banyak lah. Kan dengan Anwar punya kes lagi lah tu pun sibuk juga. Angin betul. Oh kat istana negara tu memang. Tak apa man, tak apa. Kan ni dah esok dah tu dah. Tak rasa dia akan tahu. Siapa nak melayan dia. Okay, tak faham dia. Patutnya Sabah tu tak payah pun Mbak Mundi. Ni sebenarnya yang datang balik ni dari Sabah. Kan? Agenda politik man. Tahu tak apa. Saya abang dah itu, dia pun tak apa-apa. Sebab patutnya memang saya rasa apa ni Dr. Nisha memang dah advice, which is tak perlu. Kan dah terus buat, dah terus buat PKP. Tapi kan orang Senanjung politik-politik nak turun kempen dah pun jadi payah kat situ.
Tapi bila kita naik ni, ha, barulah terduduk semua orang baru kecoh. Sebabnya macam husband saya pun semalam, hari apa dia pergi Isnin. Ha, semalam lah kelakar. Ha, sebabnya kan husband saya TDI eh. Damansara. Damansara kan Seri Petaling. Seri Petaling kan dah ditutup-tutup. Ha, tapi dia tak baca email, tak baca apa. Lepas tu confident lah pergi ofis. Sekarang dia dah sampai, Encik tak boleh masuk ya. Patah balik rumah saya, baru lelang-lelang saya nak keluar ke ofis. Kan kata, tak apalah, kata duduk je lah. Dia memang dah rupanya dah diberi notis work from home sampai 27. 25 ke 27? 27 saya kata. 25. Sebabnya memang staff yang itulah staff TM1 tu. Sebab saya TM1. So staff TM1 tu dah apa, ada seorang kena. So memang terpaksa tutup lah sebab takut jadi macam Kedah tu lah. Kan seorang je tapi dia berjalan merata-rata. Berapa ramai kena. Sebab tu satu lagi takut jadi macam yang penjara tu lah. Dia nak kan macam tu. Tak nak. Sakit tau. Tu siapa. Tak tahu saya hari tu saya tengok Aslawani saya rasa, which is dia seorang macam diberi peluang kedua hidup. Ha, macam tu sekali. Muda lagi 30 plus perempuan. Ha. Sebab dia memang itulah memang ni sebab kan kalau yang macam ada sakit-sakit sikit kan memang akan masuk ICU kan. Betul. Sebab dia attack, ada attack apa menyebabkan dia darah kita jadi keras. Tu yang sakit dada semua-semua tu, sakit saraf, dia kan virus tu attack dalam darah kita. And then yang baru ni pun cikgu kepada anak kawan saya kena. Yang betul lah cikgu. And then cikgu kena, lepas tu dia pergi sekolah pakai glove sebabnya dia rasa dia tak rasa. You all bayangkan. Itu dah dia maksudnya walaupun sembuh sebenarnya tak sembuh sepenuhnya. The effect masih ada selagi virus tu ada dalam badan. Sebab kita kan tak dapat apa lagi vaksin lagi. So memang ada lah dalam badan, memang dia rasa dia tak ada, tak rasa. So dia rasa pakai glove untuk drive ataupun untuk pegang barang barulah macam rasa something. You nak ke macam tu? Saya tak nak, saya takut. So itulah kita berbahagia. So sebab itulah kena doa banyak. Tak tahulah akhir zaman ke wabaklah. Kita tahulah kan. Tapi wabaklah. Sejenis wabaklah sebenarnya. Okay. So itulah harap-harap kita selamat. InsyaAllah. Kan. Apalah online pun tak apalah online lah dulu. Demi apa? Kita jaga kita. Kesejahteraan negara. Tahu tak apa. Sebabnya kena seorang, masalah keliling kita pun akan kena. Tu yang takut tu. Kan, betul, sebab man. Kan sebab tu kan saya kadang bising juga. Ni dah kenapa kelas tembol lah. Kat mana sebenarnya? Faham tak? Kan kat mana sebenarnya? Tapi tu sebab dia tak nak macam tu lah. Tak nak apa, stigma kan. Stigma masyarakat. Which is, kau ni, kau lah punya. Kau lah punya. Apa? Maksudnya kau lah punca. Macam tu. Tapi kita ni lah. Kita yang tak tahu ni kat mana ni. Pergi pula kat situ. Tahulah, itulah lebih kurangnya macam tu lah mana-mana. Itulah pasal. So saya ni pun tak tahu ni. Tu tengok email tak tahulah email dah masuk belum. Bekerja dari rumah ke apa ke. Arahan bertugas. Sekejap. Okey. Arahan bertugas. Dirampilkanlah pula. Salah. Saya pun tak tahu ni. From home ke apa. Okey. PNM. Okey, perkhidmatan penting. Okey, sangat minimum. Pengurusan pelajar, HEPA. Hanya staf dan pelajar sahaja dibenarkan menggunakan perkhidmatan perubatan. Entah, tak faham. Nantilah saya baca balik. Tapi lebih kurangnya soalannya kami di sini pun akan ada penggiliran kerja lah. Kan tak semua staff akan pergi. Tapi masih kena ada orang juga di ofis sebab nak terima surat dan sebagainya kan. Masih kena beroperasi. Cumanya saya rasa akan ada pergiliran ni.
Sebabnya saya baca email sekali lalu je, lebih kurang macam tu lah. So kalau minggu depan, kalau tengok bukan minggu depan, hari Jumaat. Kan hari Jumaat ni kalau tengok lain, lepas tu ada kanak-kanak kecil datang mengetuk, hi hi, bye bye, so sorry lah ya. Maksudnya kita tak pergi rumah. Last sem, yo saya T1 TPO. Satu T ke TCPO lah? TPO. TPO betul. TPO. TPO database. Okay. So sebulan lah. Alhamdulillah lah sebulan dapat masa face to face and then the rest tu memang kat rumah lah. So saya dah saya tak nak kunci pintu sebabnya nanti bila dia nak check saya, dia kena ketuk pintu. Kan? So tak apa lah. Saya just buka lah and then tiba-tiba dia best, dia duduk, hi, my name Irsa. Ah sudah budak ni. Buka hati dia so. Anak siapa tu? Tahu tak apa, anak siapa tu. So macam mana, nak Simon ke tak? Nak Simon saya email, saya upload esok. Oh. Okay, cuti. Tak apalah, minggu cuti. Ni dia dah tengok. Okay, minggu ni, okay, saya dengan sekejap, saya create dulu, saya create. Tapi kalau WhatsApp pun dia boleh, tapi takut berat sebab dalam tu ada video. Berat, ma'am. Saya create dulu group baru. Okay, then saya akan upload notes. Okay, and then you, yang penting sekarang you review, you fahamkan balik. Ada regression tak ada masalah. Okay, looping pun tak ada masalah. Function. Okay, you fahamkan balik function more or less. Okay, because of kita akan guna balik hari Jumaat ni, okay, bersama array. Okay, your assignment adalah array one dimensional, array two dimensional, tapi you kena menggunakan function sekali. Danah jugalah sebenarnya. So, you akan passing array tu. Tadi kita passing variables, betul? Okay, next one, you akan passing array kepada function. Macam tu. So tolong ya. So array tu fahamkan betul-betul. Practice tau. Jangan copy paste daripada PowerPoint saya tu. Copy paste kan memanglah berjaya lah apa. Succeed. Without any error. You create the function daripada sum. Okay, daripada sum yang very basic tu. You create from that one. You nak type balik ke macam mana ke terpulang. Tapi amend daripada situ. Okay, so hari Jumaat kita jumpa balik pada pukul berapa ya? 9? 10. Sorry bukan. 10. Pukul 10 sampai pukul 11. Okay, untuk next class saya akan buat one dimensional array sahaja. Okay, kita tak buat lagi function. Saya akan introduce one dimensional array, two dimensional array and then next week kita akan buat function. Lepas tu saya akan bagi assignment 1 dan juga assignment 2. Boleh, ma'am. Okay. Ya, ma'am. Kalau saya habis kawal tak apa ke? Tak apa, ma'am. Tak apa, marah, ma'am. Tak apa, ma'am. Tak makan lagi. Kalau ada orang marah tu, lagi okey, ma'am. Saya tak lapar, saya tak shopping lagi masalahnya. Tak tahu lah ada panic buying. Boleh, ma'am. COVID. Ma'am nak shopping, kena shopping hari ni. Stay safe, ma'am. Beli kat Lazada, ma'am. Ayam semua tu nak hantar kat mana, ya? Ayam Lazada. Grocery shopping. Okay, so setakat hari ni saya just buat revision tau. Saya tak perkenalkan lagi apa-apa yang baru. All this while hanyalah revision. Okay, how you declare variables and then how we use looping because of takkanlah you nak copy paste variable sampai 10 sampai 100, betul? Okay, and then the same things, saya introduce, saya revise balik, okay, the function. Okay, this Friday kita akan tengok one dimensional array dan juga two dimensional array. Okay, cumanya macam before this, as live, okay, you all yang buat dan type. Okay, but then because of dalam keadaan sekarang, so saya terpaksa videokan. Yang video tu saya buat sendiri tau. Bukannya saya ambil dari mana-mana. So saya terpaksa. So maksudnya nanti step by step you just follow that how you want to write the program.
Microsoft, macam saya kata lah, you tak perlu hafal, you tak perlu hafal kod. You need to hafal the kod. Tapi but you know how to, you tahu the syntax and then you kena berfikir secara syntax dan write. Dan sambil berfikirlah. And then tapi ada benda macam tadi kan, public setting. Bukannya saya hafal sangat pun, saya tahu benda tu wujud dan kena ada, saya copy paste je pun. Sama lah sistem print online and whatsoever, dah ada dah satu line, kita copy paste dan guna yang sepatutnya, tak payah. Sebab tu saya memang marah betul bila ada masih tahun 2 dah lah you all ni. Macam sekarang okey lah kan, dah ada you macam mana, ada yang type 2 jari, I marah sungguh. Nampak tak kan? Kan lambat tu semua benda yang nak type because of nanti saya, kalau yang previous semester memang kita test within 1 hour. Cumanya practical test saya open book. Bawa lah apa nak bawa, nota ke buku ke code yang you dah buat ke, bawa lah segala benda. As long as memang you type sendiri, you write sendiri the code, you copy and paste sendiri and then you submit. Nanti pun samalah. Cumanya mungkin saya bagi sehari je lah, tak adalah boleh banyak hari kan, bila tahu nak sudahannya kan. So itulah, that is my style lah. Dr. Zuraini saya tak pastilah macam mana, tapi more or less okay. So apa yang saya boleh buat, okay, saya akan demo how to do the bukan demo how to do the best lah, which is the best lah saya kata kan, supaya you kena faham. And then the rest saya bantu juga, saya dah upload siap-siap dalam PowerPoint the video. So hope dapat bantu you all lah kan. Memang semester ni, semester lepas memang totally based on you. Totally based on you. Memang belajar sendiri. Kan, itulah kisahnya. Okay, boleh? Ma'am, so video tu semua ma'am upload dekat MS Team? Saya akan upload MS Team yang baru ya. Bukan yang sekarang, yang baru. Okay. Sebab yang official nanti, lah. Saya buat 2-3 kali buat kerja kan. Saya upload yang baru. Once saya dah ready everything, saya akan WhatsApp. Okay. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Waalaikumsalam. So kalau kadang saya bila dekat rumah ni, saya lupa hari. Saya lupa hari dan masa. Sebab duduk rumah. Thank you, ma'am. So nanti you kan, kalau maksudnya saya normally macam ni lah. Normally 10 minit sebelum kelas saya dah ready. So kalau maksudnya saya tak ready, saya tak call siapa-siapa. So you Zizi, tolong WhatsApp ataupun call saya. Kan takut saya terlupa. Takut mem call Zizi. Tak boleh. Masuk nombor berapa tak tahu. Okay. Okay nah. Okay, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Waalaikumsalam. Stay safe, mem. Take care. Bye. Okay, bye. Bye. Okay. Eh, jangan bangga kan. Balik.